Sarawak sangat bertuah kerana mempunyai pemimpin yang prihatin, committed dan berpandangan jauh seperti Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Open Premier Sarawak. Beliau telah banyak membawa pendekatan dan idea-idea baru untuk mempercepat dan mengembangkan ekonomi Sarawak. Ini termasuk inisiatif ekonomi digital, pembangunan pusat data, tenaga hijau dan tenaga boleh baharu, hidrogen, pemerangkapan penggunaan dan penyimpan karbon, ekonomi hijau dan ekonomi kitaran.